Perkhidmatan bas percuma GoKL yang dikenal sejak tahun 2012 memangnya mendapat sambutan yang menggalakkan daripada orang ramai termasuk pelancong asing. Memandangkan bas itu tidak mengenakan sebarang bayaran, orang ramai melipatkan ia sangat menjimatkan dan memudahkan mereka untuk ke destinasi terpilih. Wartawan Syamira Sufri melaporkan. GoKL adalah pengangkutan alternatif yang dikawal selia sepenuhnya oleh Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD khusus bagi warga kota di Kuala Lumpur ini. Perkhidmatan ini pada awalnya bermula dengan dua laluan iaitu laluan Green dan Purple yang meliputi Kuala Lumpur City Centre KLCC, Bukit Bintang dan Pasar Seni. Memahami kehendak masyarakat yang memerlukan perkhidmatan ini di kawasan lain, dua lagi laluan baharu ditambah pada tahun 2014. Laluan Red dan Blue yang merangkumi laluan seperti Titiwangsa, KL Central, Bukit Bintang dan Jalan Tuanku Abdul Rahman. Tinjauan pada hujung minggu mendapati jumlah penumpang bas KL sangat padat, terdiri daripada rakyat tempatan dan pelancong asing. Now I travel on this bus very frequently and I find it very convenient. Because first of all, the waiting time is short. I wait about several minutes for the bus, and also at the same time, it travels to the main areas in the KL city center. So I really enjoy it. This is my first time to go to Malaysia, and I think I very excited to go with GoKL because I can see. Pemandangan di Malaysia, and I think it's Malaysia, khususnya Kuala Lumpur, it's very great city, cleaner, and I really want to go here again. Bus ini free, dan mana mau pergi senang, mana-mana pergi pun okay, bus driver pun okay, semua okay. Ha. The bus is free. It is very convenient to going around the city. Yeah, I like it. Perkhidmatan GoKL itu juga mesra pengguna kerana turut dilengkapi skrin memaparkan destinasi yang dituju diiringi dengan pengumuman ketibaan destinasi menerusi sistem audio. Bas berkenaan mempunyai ruang dalaman yang selesa dilengkapi bilangan tempat duduk yang mencukupi serta kemudahan Wi-Fi percuma. Bas berwarna merah jambu yang beroperasi setiap hari bermula 6 pagi hingga 11 malam itu akan mengambil penumpang setiap 5 minit. Status bas GoKL sebagai bas percuma bukan bermakna perkhidmatan bas ini biasa-biasa saja, malah ia dianggap sebagai bas awam paling selesa dan mesra pengguna di Malaysia khususnya di ibu kota. Ia juga sesuai dengan inisiatif kerajaan dalam mengamalkan konsep Satu Malaysia, rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Syamira Sufri untuk RTM.